Hello, everyone. Hey, Ajibi Mohan Dinjane. Nara de Jaina. Maskina Turo, Idukane. Tika Diore. Just have a look. Hello. Korum du kut jai. Yo, nanti mama juga jual. Mana tu uria sih? Aro makan tu. Eh, takkan ke saya nae? Kita cakap tu. Farmer, lihat. Saya nae. Yes. This. Anu. Ah ah. Acha. Good. Wah, hau na cha, hau pa ke cha, hau kema. Oh. Oh. Ato. Tua lah, cuk cie biar neng kita. Tua, tua. Bayi cuma lahir, tuan neng kita. Yeah. Nanti standard kak ni. Hei, orang standard mereka sana lagi. Ah. Wah. Bempos mending kita. Aro mui lah standard tu aman berarti aro itu aje. Ini nak eh? Ini. Wow, hei. Obi, mana masa ni? Masa dekat ni. Hahaha. Oh, the fuse guys, you guys have it. Kita ni nak kicu ni nak tengok ni kat mana kicu tu ni asli ni apa macam. Now it's ready. Yeah.
Nhìn dặm mưa. Yo. Sini nak pilih ni. Mana ni praktis pilih cara, kan? Kenapa sahaja? Itnya, kon terio completion pilih. Sari deh. One, two, three. Sari. Makan kon terio sahwo. And the farmer, hello everyone. See you in the next episode again. Bye. Farmer, so nice.